الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Para pentakwa Allah yang dimuliakan, marilah kita tingkatkan ketakwaan terhadap Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintah dan meninggalkan semua larangannya, serta mengikhlaskan setiap amal. Semoga dipermudahkan perlindungan kita daripada masyar, serta dicuri rahmat ilahi menjadi penghuni surganya. Mimbar akan memperkenalkan khutbah bertajuk Perjalanan Menuju Akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala ayat 15 surah Taha, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innas sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Bermaksud sesungguhnya hari kiamat itu pasti akan datang. Aku sengaja rahsiakan masa kedatangannya agar setiap orang bebas sesuai dengan apa-apa yang diusahakan. Setiap mukmin wajib meyakini bahawa kehidupan di dunia hanya sementara, manakala kematian itu suatu kepastian. Kematian ialah permulaan kepada terputusnya segala nikmat kehidupan di dunia. Namun, kematian bukanlah penamat kehidupan, bahkan merupakan permulaan menuju kehidupan yang kekal abadi. Kehidupan yang bermula daripada alam kubur hingga berlaku kiamat, disusuli hari kebangkitan, hari perhitungan di padang mahsyar, hari berlakunya perhimpunan, hari berlakunya perhitungan timbangan amal, sehingga mendapat tentuan ilahi sama ada kita terpilih sebagai penghuni syurga ataupun dicampakkan ke dalam jahannam, ke dalam neraka jahannam. Semoga kita dilindungi daripada azab api neraka. Mengingati kematian membolehkan seorang insaf akan pentingnya melakukan persiapan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anha, "Kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ja'ahu rajulun min ansari wa sallama 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, wa ayyul mu'minuna al-sayyid wa ayyul mu'minina al-yasu qala aksaruhum lil mauti zikra wa ansaruhum lima ba'du iqdala ulaika al-yasu." Maksud, aku pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu datang seorang lelaki dari kaum Ansar mengucapkan salam kepada baginda lalu bertanya, "Orang beriman manakah yang paling cerdas?" Baginda menjawab, "Yang paling banyak ingat kematian dan paling banyak persiapannya menuju kematian. Mereka itulah yang paling cerdas." Hadis riwayat Ibnu Majah. Sidang Jumaat rahimakumullah, perjalanan menuju akhirat dipenuhi berbagai ujian. Ibarat musafir yang menempuhi perjalanan jauh lagi berliku, sudah tentu memerlukan persiapan bekalan yang mencukupi. Bekalan perjalanan akhirat bukanlah harta dan uang ringgit, pangkat atau jawatan, ataupun gelaran dan kemasyhuran, tetapi berbekalkan akidah yang benar, yaitu membenarkan Allah yang Maha Esa dan tidak mensyirikannya, melakukan amal soleh yang diperintahkan, serta bersungguh-sungguh menjauhi larangannya. Kehidupan di dunia hendaklah dimanfaatkan sebagai ladang untuk bercocok tanam yang hasilnya bakal dituai di alam akhirat. Umat pada setiap masa wajib insaf mempersiapkan diri untuk menempuhi perjalanan ke akhirat yang mungkin berlakunya pada bila-bila masa. Semoga kita sampai saat kita dipanggil kembali ke Allah, kita tidak merasa cemas dan gentar untuk menghadapi ilahi disebabkan dosa daripada berbagai sikap dan amal buruk yang dilakukan semasa melalui kehidupan di dunia. Hisablah kematian itu semakin hari semakin hampir dengan kita.
kita masih memilih mau berdendam sama insan dan berterus bermusuhan? Adakah kita masih mau menipu, mengambil harta orang lain, melakukan rasuah dan pecah amanah? Adakah kita memilih sengaja melengah dan tidak mau membayar hutang dan terus memungkiri janji? Adakah kita berterusan mengadu domba dan menyebarkan fitnah? Adakah kita mau bersifat anak derhaka? Adakah kita masih alpa dan cuai dari menunaikan solat dan zakat? Insaflah kesemua perbuatan dan sifat sedemikian akan meningkatkan perjalanan menuju akhirat. Muslimin yang dirahmati Ilahi, ibadah pertama yang akan dihisab di mahkamah Allah Rabbul Jalil ialah solat. Menjadi kewajiban umat memastikan ibadah solat disempurnakan mengikut waktu dengan mematuhi semua rukun yang ditetapkan. Solat merupakan prasyarat sebelum amalan-amalan lain ditimbang di mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beruntunglah orang beriman kerana kematian tidak memutuskan semua amalannya. Peluang menambah amalan maupun mendapat keampunan selepas kematian dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim bahawa apabila mati semua amalan anak Adam akan terputus melainkan 3 perkara. Pertama, sedekah jariyah yang berterusan digunakan. Kedua, ilmu yang memanfaatkan. Dan yang ketiga, anak yang soleh yang menemukan kesejahteraan kedua ibu bapanya. Perbanyakan 3 usaha ini terutamanya mempersiapkan anak-anak dengan penguasaan ilmu dan keimanan yang teguh. Selain itu, doa orang mukmin, doa orang yang beriman juga dapat membantu mereka yang telah mati mendapat kebaikan bahkan diampuni dosanya. Rasulullah SAW bersabda, kata Jibril AS, sesungguhnya Tuhan memerintahkan kamu ziarah kubur ahli baqi dan mohonlah keampunan untuk mereka. Hadis riwayat Muslim. Amalan sedekah mempunyai banyak kelebihan, antaranya menjadi hidayah pahala kepada orang yang sudah meninggal dunia. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahwa Abu Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu meninggal dunia ketika beliau tiada pada saat kematian ibunya. Lalu Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya ibuku telah meninggal sedangkan aku tiada pada kematian itu. Adakah jika aku berwasiat untuknya? Adakah jika aku bersedekah untuknya bermanfaat baginya? Rasulullah SAW menjawab, ya. Lalu Sa'ad berkata, saksikanlah bahawa kebunku yang banyak buahnya aku sedekahkan pahala untuknya. Hadis riwayat Bukhari. Satu lagi amalan yang boleh dilakukan orang yang hidup kepada orang yang telah meninggal dunia ialah membaca Al-Quran dan berniat menghadiahkan pahala bacaan Al-Quran kepada ruh orang yang telah meninggal dunia. Amalan ini menjadi khilaf dalam kalangan ulama. Namun Imam Ahmad bin Hanbal dan sebagian tokoh utama mazhab Asy-Syafi'i berpandangan pahalanya akan sampai kepada si mati. Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Azhar menganjurkan agar memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya pada bacaan Al-Quran supaya sampai roh si mati, kepada roh si mati. Jemaah yang dihormati, bagi menjauhi perselingkuhan dalam urusan bagian harta warisan, amat dianjurkan agar membuat perancangan pengurusan harta untuk waris yang masih hidup dengan tujuan memudahkan pengurusan pembagian harta untuk dihadirkan secara adil dan saksama. Pengurusan pembagian harta yang teratur boleh dilaksanakan melalui kaedah hibah, wasiat atau pembagian harta menurut hukum faraid. Amalan-amalan tersebut membuktikan Islam bukan hanya mengatur kehidupan orang yang hidup, malah mengambil kira menyediakan panduan bila mereka kembali ke rahmatullah. Jemaat yang dimuliakan, kesimpulannya, kematian datang tanpa diduga. Beruntunglah orang yang sudah mempersiapkan dirinya dengan amal kebaikan. Beruntunglah mereka yang berada dalam ketenangan dan ridha ketika menyeruan ilahi untuk kembali kepada penciptanya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Fajr
معصية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Bermaksud, wahai orang yang mempunyai jiwa yang sentiasa tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridha dengan segala nikmat yang diberikan dan diridhai dari sisi Tuhanmu. Maka masuklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku yang berbahagia dan masuklah ke dalam surga-Ku. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat